السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina amma ba'd alhamdulillah syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana pada malam ini kita dapat Bersama sekali lagi di dalam majlis pengajian bulanan kita majlis kali yang pertama pada bulan September ini jadi sekali lagi seperti uh, ke laziman sebelum kita memulakan kuliah saya minta jasa baik untuk ada sahabat yang sedang menonton kalau boleh untuk uh, tulis di ruangan komen ini sama ada suara saya jelas ataupun tidak terlebih dahulu sebelum saya menyambung perbahasan tazkirah atau pengajian kita pada, pada malam ini jadi saya minta sekali lagi jasa baik bagi hadirin dan hadirat yang sedang menonton perbahasan kuliah kita pada malam ini untuk kalau boleh komen di ruangan ini sama ada suara saya jelas ataupun tidak terlebih dahulu sebelum saya memulakan kuliah kita pada malam ini. Jadi minta jasa baik hadirin dan hadirat yang sedang menonton okay baik. Jadi ada sahabat-sahabat kita yang telah komen bahawasanya suara jelas. Jadi saya rasa saya boleh terus memulakan perbahasan kuliah kita pada malam ini. Dan mungkin hadirin dan hadirat maklum di Facebook saya dan juga di Facebook baik salam ini juga telah menyebut berkenaan dengan tajuk perbahasan kuliah kita pada malam ini iaitulah kita akan mengupas sebuah kitab ringkas yang disediakan ataupun yang ditulis oleh Syekh Abdul Razak Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Hafizahullah Ta'ala yang berjudul Syarah Hadis Sayyidul Istighfar Syarah Hadis Penghulu bagi segala istighfar Dalam kitab ini, kitab yang nipis sahaja ada lebih kurang 38 muka surat sahaja tolak-tolak bahagian mukaddimah tolak bahagian isi kandungan kita kata dalam 30 lebih sahaja muka surat daripada kitab ini tetapi kitab ini nak menceritakan berkenaan dengan satu zikir harian yang kita dok baca pagi dan petang iaitu lah istighfar yang disifatkan sebagai penghulu bagi segala istighfar sayyidul istighfar dan penulis kitab dalam kitab ini beliau membahagikan kepada dua perbahasan. Perbahasan yang pertama, tuan, -tuan dan puan, puan sekalian. Perbahasan yang pertama dia lebih nak menceritakan tentang kelebihan-kelebihan istighfar. Kelebihan istighfar dari sudut nas-nas Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mukadimah penuh dengan perbahasan ini dan selepas beliau tamat beliau baru masuk tentang syarahan terhadap sayyidul istighfar yang kita selalu baca pada waktu pagi dan pada waktu petang tersebut jadi kita akan uh, lalui satu persatu perbahasan syarah hadis sayyidul istighfar pada malam ini untuk kita melihat apakah faedah-faedah yang boleh kita ambil daripada perbahasan yang ada di dalam kitab kita ini yang pertama kata penulis kitab dalam mukaddimah Bagi tuan-tuan yang ada kitab yang disediakan sama ada pdf Boleh tengok pada muka surat yang ketiga daripada muka surat 38 Dalam muka surat ketiga ini penulis dia letakkan satu mukaddimah Dia kata Inna mawdu'al istighfar Talab maghfirati zunu Isu istighfar ni adalah kita minta supaya dosa-dosa kita ini diampunkan Secara umum, secara umum semua anak Adam ni dia ada dosa. Semua manusia dia tidak terlepas daripada daripada dosa. Dan kita ni dicipta atas muka dunia ini bukanlah orang kata menjadi syarat kewajipan untuk kita ni kosong daripada sebarang dosa dan maksiat. Kerana setiap kita maka kita kata tak dapat lari daripada daripada maksiat ataupun daripada dosa. Maka oleh kerana itu kita sebut bahawasanya bila semua orang berdosa Allah tahu hakikat ini dan ini juga yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang sahih yang mana baginda menyebut kullu bani adam khata wa khairul khata'in at tawabun semua anak Adam itu melakukan dosa dan sebaik-baik pendosa adalah mereka yang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan penulis kitab dia kata isu istighfar ini meminta ampun daripada dosa dan maksiat adalah antara perkara paling penting yang dituntut untuk kita ambil berat sebagai seorang seorang muslim dalam kehidupan kita. Iaitulah dia memberikan orang kata fokus yang tinggi terhadap hal ini dan dia kata di sini Allah telah menyebutkan dalam nas yang begitu banyak gesaan dan galakan supaya kita ini melazimi istighfar melazimi istighfar dan Allah cerita tentang kelebihan-kelebihan mereka yang melazimi istighfar antaranya dalam surah az-zumar yang mana ayat ini disifatkan oleh sebahagian para ulama adalah ayat pengharapan yang paling tinggi sekali di dalam al-Quran iaitu ayat yang memberikan pengharapan terhadap mereka yang melakukan dosa-dosa dan maksiat. Apa kata Allah? Allah sebut qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim <San> la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Yang membawa maksud katakanlah wahai Muhammad ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim Wahai hamba-hambaku yang melampaui batas ke atas diri mereka la taqnatu mir rahmatillah jangan sesekali kamu ni berputus asa daripada rahmat Allah ayat ni Allah tujukan kepada orang yang buat dosa kepada para pendosa yang kadang-kadang dia rasa buntu dan dia rasa sudah hilang arah hidup dia maka kita katakan la taqnatu mir rahmatillah jangan sesekali kamu berputus asa daripada rahmat Allah Inna Allah yaghfir dhunuba jami'a Sesungguhnya Allah ampunkan semua dosa Innahu huwal ghafurur rahim Allah adalah Tuhan yang maha pengampun lagi maha penyayang Dan ini adalah disebut uh, dikatakan daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arja ayah fi kitabillah ayat yang paling memberi pengharapan di dalam Quran adalah ayat ini sebenarnya untuk para pendosa dan para pelaku maksiat ada lebih kurang tiga ayat paling utama untuk mereka hayati yang mana kalau kita teliti tiga ayat ini kalau kita ditakdirkan ataupun kita ini tergolong dalam kalangan mereka yang melakukan dosa maka tiga ayat ini sepatutnya memberikan pengajaran bermakna buat kita semua dan intipati ketiganya hampir sama sahaja antaranya ayat daripada surah az-zumar ini Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas ke atas diri mereka sendiri dengan dosa dengan maksiat, jangan sesekali kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Ada satu lagi ayat daripada surah Ali Imran yang mana Allah sebut menceritakan tentang golongan yang bertakwa yang mana disediakan buat mereka itu syurga yang luasnya melebihi langit-langit dan juga bumi Allah cerita wallazina itha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim wa man wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun okey Ayat itu daripada surah Ali Imran tersebut jelas menunjukkan tentang kata-kata daripada Allah Subhanahu Wa Taala wal idza faalu itu ciri golongan yang bertakwa itu adalah dan mereka adalah golongan yang apabila mereka telah melakukan fahisyah perkara yang keji atau zalamu anfusahum ataupun mereka menzalimi diri mereka dengan maksiat zakarullah mereka segera ingat ingat Allah fastaghfaru li BIHIM dan mereka selepas ingat Allah fastaghfaru li BIHIM mereka istighfar dengan terhadap dosa-dosa yang telah mereka lakukan walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun dan mereka tidak berterusan melakukan apa yang telah mereka buat dalam keadaan mereka mengetahui jalan dan caranya jadi ayat tersebut juga adalah antara tiga ayat paling utama yang memberikan pengajaran dan manfaat kepada golongan yang pendosa, kepada golongan pendosa. Baik. Dan satu lagi adalah ayat daripada surah An-Nisa daripada surah An-Nisa. Yang mana Allah ceritakan kepada para pendosa Wa man ya'mal su'an aw yuzlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillah ghafurar rahima. Yang membawa maksud sesiapa yang melakukan sesuatu perkara yang jahat, perkara yang buruk, atau yazlim nafsahu atau dia menzalimi diri dia dengan maksiat, thumma yastaghfirillah yajidillah ghafurar rahima. Kemudian diistighfar kepada Allah niscaya dia akan mendapati yang Allah ni Tuhan yang maha pengampun lagi maha penyayang dan saya kata ketiga-tiga ayat ini yang ditujukan khas kepada para pelaku maksiat kepada para pendosa ketiga-tiganya menatijahkan intipati yang sama iaitu kalau kita ni menzalimi diri dengan maksiat melakukan perkara keji melakukan kejahatan, keburukan benda yang patut kita buat istighfar minta ampun kepada kepada Allah. Cuba tengok ketiga ayat tadi daripada surah Az-Zumar, daripada surah Ali Imran, daripada surah An-Nisa. Ketiga-tiganya cerita tentang golongan pelaku maksiat. Az-Zumar kata iaitu lah ya ibadiyallazina uh, ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz-zunuba jami'a. Ah. Allah mengampunkan semua dosa. Al Imran pula wal idza fa'alu fahishah aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li zunubihim istighfar terhadap dosa-dosa mereka. Dan surah An-Nisa tadi wa may ya'mal ya su'an aw yuzlim nafsuhu thumma yastaghfirillah. Siapa yang buat satu perkara buruk atau menzalimi diri dengan maksiat kemudian dia istighfar kepada Allah rahim. Dia akan mendapati yang Allah ni Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan begitulah nasihat dan anjuran yang disebut oleh para ulama. Uh, kemudian kata penulis kitab lagi, wa yakulullahu ta'ala fil hasi 'ala al istighfar. Allah menyebut tentang anjuran supaya kita ini beristighfar wa bayani fadlihi wa samaratihi fid dunya wal akhirah dan menjelaskan kelebihan istighfar ini dan juga hasil daripada istighfar ini di dunia dan akhirat fima zakarahu an-nuh sallallahu alaihi wasallam ataupun alaihi salam faqultu rabbakum innahu kana ghaffara kata nabi nabi nuh aku berkata istaghfiru rabbakum istighfarlah kamu kepada tuhan kamu innahu kana ghaffara sesungguhnya tuhan kamu itu tuhan yang maha pengampun yursilis alaikum midrara niscaya dia akan menurunkan hujan yang lebat kepada kamu wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara dia akan tambahkan bagi kamu harta benda dia tambahkan anak pinak dan dia akan berikan untuk kamu ini jannat kebun-kebun wa yaj'al lakum anhara dan sungai-sungai juga diberikan kepada kepada kamu fa hadhihi al-ayah al-azimah ishtamalat ala fawaidin jam ala fawaida jammah Sesungguhnya ayat yang mulia ini menghimpunkan faedah-faedah yang pelbagai dan juga manfaat yang besar kepada mereka yang yang beristighfar dan melazimi istighfar. Sebab itu disebutkan oleh penulis kitab seperti mana yang uh, dinukilkan oleh uh, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani dalam Fathul Bari iaitu dia kata wa yusaru 'anil Hasan al-Basri. Ada asar daripada Hasan al-Basri, anna rajulan syakka ilayhi jadab Ada orang mengadu atau ada seorang lelaki yang mengadu tentang tanah yang kering kontang hujan tidak turun maka al hasanul basri dia menjawab istighfirillah istighfarlah kamu kepada Allah wa syaka ilaihi akhar al faqar faqal ada orang lelaki lain yang mengadu kemiskinan kefakiran tak ada duit kepada hasan basri hasan basri dia jawab istighfirillah istighfar pada Allah wa syaka ilaihi akhar jafafa bustanih Orang lain ada seorang lelaki dia mengadu dia dia kata kebun dia kering sebab hujan tak turun. Maka Hasan Basri kata istighfirillah. Istighfar pada Allah. Dan ada orang lain kata dia mengadu kepada Hasan Basri aku ni adamul walad aku tidak ada anak. Maka Hasan Basri kata istighfirillah. Istighfar kamu kepada Allah. Kemudian Hasan Basri dia baca ayat ini fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istighfarlah kamu kepada Tuhan kamu Kerana Tuhan kamu maha pengampun Kemudian kesan daripada istighfar Atau disebut samarat Iaitu hasil-hasil daripada istighfar ini Yursilis sama alaikum Hujan akan turun dengan begitu lebat Wa yumdidikum bi amwal wa banin Dia akan tambahkan harta benda kamu Anak pinak kamu Dengan daripada kesan daripada istighfar Fahadihi min samaratil istighfar Wa min fawaidihi fid dunia yang tadi ni apabila hujan turun kesan daripada banyak istighfar, apabila kita dikurniakan rezeki anak, ditambahkan harta benda, diberikan kebun-kebun yang baik, maka ini sebenarnya adalah faedah istighfar dari sudut dunia, dari sudut duniawi. Adapun kata penulis kitab, amma fil akhirah di akhirat pula, fa inna fawaidal istighfari azimah wa manafi wa manafi'ahu kathira. Sesungguhnya faedah-faedah istighfar ni begitu besar dan manfaatnya begitu banyak. Wa yakfi dan cukuplah dengan kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Beruntunglah bagi mereka yang mendapati pada buku amalan dia nanti, lembaran helaian amalan dia nanti istighfar yang banyak. Beruntung. Okey. Wa fi sunnah nususun kathiratun anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil Hasi ala al istighfari wa bayan begitu juga dalam hadis-hadis nabi dalam sunnah banyak sangat daripada nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menjelaskan galakan dan anjuran supaya kita ini beristighfar dan juga menjelaskan tentang kelebihan istighfar ini antaranya adalah hadis daripada Anas bin Malik yang diriwayatkan oleh al Imam Al-Tirmidhi Qala Allahu Ta'ala hadis kursi Allah berkata Ya bena Adam Innaka ma da'autani Wa rajautani Ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali Maksudnya Wahai anak-anak Adam Kita lah Wahai anak Adam Allah kata kepada kita Innaka ma Kamu ni Selama mana kamu berharap kepada aku Innaka ma Wa Selama mana kau berdoa kepada aku Berharap kepada aku ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali aku akan ampunkan apa sahaja keadaan kamu apa yang kamu ada kamu punya apa yang kamu bawa fala ubali dan aku tidak peduli kata Allah kemudian Allah kata lagi dalam hadis kursi ni ya bani adam wahai anak adam law balagat zunubuka anana sama kalaulah dosa-dosa kamu tu telah mencapai kepada tahap tinggi langit anan sama ni merujuk kepada sahab iaitu kepada awan yang paling tinggi iaitu sejauh mana kita boleh melihat awan-awan putih di langit itu begitu tingginya langit dosa-dosa kita punya perumpamaan maka kata kata Allah lagi summa kemudian kamu istighfar kepada aku aku akan ampunkan yang ni yang kata Allah dalam hadis kursi ghafartulak Kemudian kata Syekh Abdul Razak Al-Badar, "Wa syahidu min al-hadis fi fadli al-istighfar al-jumlah as-saniyah minhu." Yaitu poin daripada hadis ni tentang menjelaskan kelebihan istighfar adalah pada poin yang kedua tadi. Pada pernyataan "Law balaghat dhunubuka anana as-sama' thumma istaghfartani ghafartu lak wa la ubali." Kalau dosa-dosa kamu begitu tinggi sehingga mencecah awan yang paling tinggi yang dapat dilihat dengan mata penglihatan kita ini di langit, Maka kemudian kamu istighfar kepada aku Aku akan ampunkan Maknanya dosa satu part Tapi selepas dosa Lazimi istighfar Lazimi istighfar Ini Lazimi istighfar ini adalah Sebaik-baik pendosa punya kategori Pendosa ni pun ada tahapan dia Bila tahapan pendosa yang paling baik Adalah pendosa yang beristighfar Dan bertaubat kepada Allah Selepas dia melakukan dosa Kemudian antara hadis lain yang menceritakan tentang galakan dan kelebihan istighfar ini adalah Marawahul Bukhariyu min hadisi Abi Hurairata radhiyallahu anhu yaqulun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yawmi akthar min 70 marrah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam demi Allah sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah dan bertaubat kepadanya dalam sehari sallallahu alaihi wasallam lebih pada puluh kali. Ghafar lahu sallallahu alaihi wasallam min dzambihi wa ma Maka Allah telah mengampunkan dosa-dosanya yang terdahulu dan dosa-dosanya yang yang akan datang. Jadi ini tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam individu yang maksum yang terpelihara daripada dosa-dosa Nabi SAW sendiri melazimi istighfar Apatah lagi kita yang mana dalam seharian hidup Maka kita kadang-kadang memenuhkan masa-masa kita ini dengan maksiat dan juga dosa-dosa Maka kita adalah lebih utama untuk memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu SWT Kemudian disebut di sini Dalam riwayat yang lain Nabi SAW beristighfar kepada Allah dalam sehari lebih daripada seratus kali Bal kama yaqulu Ibnu radhiyallahu anhuma bahkan kata Ibn Umar radhiyallahu anhuma kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahidi mi'ata marrah rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim kami ni menghitung yang Nabi SAW dalam majlis yang beliau atau Nabi SAW duduk dan berada. Kami menghitung baginda banyak menyebutkan sehingga sampai ke jumlah seratus kali ucapan Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Wahai Tuhan, ampunkan aku, terimalah taubat aku, sesungguhnya Kau adalah Tuhan yang Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Jadi kita boleh banyakkan baca doa ni. Kita duduk saja-saja saja berjalan, ada masa lapang, ada masa kosong. Maka jangan kosongkan masa tu tanpa pahala Ha, jadi kita penuhkan kekosongan itu contohnya dengan zikir dan doa seperti ini. Rabbi ghafirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim ataupun rabbi ghafirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Kemudian ada juga hadis lain yang mana Nabi SAW menceritakan tentang fadila istighfar ini ataupun keperluan istighfar. Minha antaranya marawahu Muslim yang diriwayatkan oleh Imam Muslim fi dalam Sahih Muslim an Abi Hurairah daripada Abu Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala bahwasanya nabi sallallahu bersabda wallazi nafsi bi yadihi demi Allah kata nabi demi zat yang jiwa ku berada di tangannya laulam tuznibu kalau kamu semua ni tak buat dosa la zahaballahu bikum Allah akan hilangkan kamu Allah akan matikan kamu walajaa bi qaumin yuznibuna wa yastaghfiruna Allah fa lahum dan Allah akan datangkan satu kaum menggantikan tempat kamu yang mana mereka buat dosa kemudian mereka istighfar kepada Allah supaya Allah dapat mengampunkan mereka nampak ini kerahmatan daripada Allah Subhanahu wa taala betapa tingginya rahmat Allah dan hadis sahih muslim ini juga antara hujahan yang menyebut semua manusia buat buat dosa Kadang-kadang kita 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 janganlah terlalu orang kata saya minta maaf lah saya sebut. Kadang-kadang bila saya sebutkan kenyataan sebegini macam kita kata semua manusia buat dosa. Kemudian ada hadis yang mengatakan kalau manusia tak buat dosa Allah akan matikan mereka. Allah akan datangkan satu kaum lain kemudian mereka berdosa dan mereka minta ampun lalu Allah ampunkan mereka. Bila kita sebut kenyataan yang general macam ini, kadang-kadang tak perlulah kita nak spesifikkan. Macam contoh, kalau lah saya sebut, saya kata manusia kita ni kalau kita meninggal dunia, semua akan mati dalam keadaan membawa dosa. Akan membawa dosa. Cuma tahapan dosa tu berbeza. Ada yang mana dosa dia lebih berat daripada kebaikan dia, pahala dia. Ada orang yang mana dosa dia lebih ringan daripada pahala dia. Jadi kita sebut dalam keadaan seperti ini Kita katakan Dia nak balas balik pula kenyataan kita Kadang-kadang ada orang kata Eh Ustaz, tapi Nabi bukan tak ada dosa ke? Contoh Ustaz kata tadi semua manusia buat dosa Haa nampak Janganlah macam ni Jangan ada fikiran yang macam ni Bila kita sebut semua manusia tu Memanglah sudah pasti kita mengecualikan Nabi SAW Kadang-kadang orang kita ni Saya pun bila saya sebut ada juga mesej yang sampai kepada saya daripada whatsapp Dia kata ustaz tadi ustaz kata semua manusia buat dosa Tapi bukan ke orang OKU okay tak ada dosa Saya kata Allahu Akbar Saya kata Allahu Akbar Kita dalam keadaan macam ni Jangan ada fikiran macam ni Macam contoh Bila kita sebut Contoh kita sebut semua umat Islam wajib berpuasa Ataupun wajib salat Jadi semua orang patutnya boleh terima lah tapi kita ni suka sangat berbeza dengan orang kadang-kadang. Pertama-tamanya -kadang. kita suka berbeza dengan ustaz-ustaz. Bila kita dengar ustaz kata semua manusia wajib salat. Tiba-tiba kita ada idea. Ha, kita ada idea. Eh tapi bukan ke wanita haid tak, tak wajib semayang? Allahu Akbar. Ataupun kita kata bukan ke orang gila tak wajib semayang? Ataupun bukan ke kanak-kanak yang belum balik tak wajib semayang? Allah. Jadi kita kata sebenarnya manusia yang wajib semayang tu merujuk kepada yang mukallaf lah. Bukanlah kita merujuk kepada yang ni, ni yang ada pengecualian dan keuzuran tertentu. Jadi tetapi secara umum maka kita kata semua manusia ini melakukan dosa. Maka kata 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 penulis kitab fa Allahu jalla wa ala Allah ni yuhibbul istighfar wa yuhibbul mustaghfirin. Allah ni Allah suka kepada istighfar dan Allah suka kepada golongan yang yang beristighfar. Perbuatan istighfar ni Allah suka. Istighfar ni talabul maghfirah. Talabul maghfirah. Dia minta supaya diampunkan dosanya, pertama, kedua dia minta supaya ditutup aib dia. Ha itu dia. Wa yuhibbul mustaghfirin dan individu yang beristighfar pun Allah suka juga. Dan Wa min asma'ihi al-husna antara nama-nama Allah yang baik adalah al-Afu yang maha yang maha pemaaf al-Ghafur yang maha pengampun al-Ghaffar juga yang maha pengampun wallahu jalla wa ala dan Allah ni yuhibbu minna an nad'uhu ataupun an nad'uuhu bi asma'ihi dan Allah suka kepada kita ni untuk kita doa kepada Allah dengan nama-nama Allah ni yang Quran sebut walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha milik Allah nama-nama yang baik berdoalah dengan menggunakan nama-nama yang baik ini wa anata'badahu bimuqtada asma'ihi kita beribadat kepada Allah dengan intipati yang terdapat dalam nama-namanya sebagaimana firman Allah walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha dalam surah al-a'raf ayat yang ke-180 jadi begitu juga disebut dalam satu hadis lagi hadirin dan hadirat sedang penonton yang dirahmati Allah wa kama fil hadis al fi sahihain ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh al bukhari dan muslim an abi hurairah radhiyallahu anhu daripada abu hurairah radhiyallahu anhu qala an nabiy sallallahu alaihi wasallam bahwasanya nabi sallallahu berkata inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman bagi Allah itu 99 nama mi'atan illa wahidan seratus tolak satu man ahsaha dakhalal jannah sesiapa yang menghitungnya dia akan masuk ke dalam syurga Allah ada 99 nama siapa hitung nama-nama ini dia akan masuk syurga kemudian Syekh Syarah sedikit secara ringkas dia kata wa ihsa'u hadhihi al-asma' laisa kama yaf'aluhu ba'dun nas menghitung nama-nama ini yang 99 ni bukan seperti mana yang dilakukan oleh sebahagian orang kita ni ya khudhu hadhil asma' fi waraqatin wa yatluha dia letakkan nama-nama ni dalam satu kertas kemudian dia membacanya contoh ar-rahman ar-rahim al-malik al-quddus as-salam al-muhaimin tapi dia kata wa inna ma ihsa'ul asma' salas maratib menghitung nama-nama ni ada tiga peringkat kata penulis kitab yang dianggap sebagai man ahsa'ha dakhala jannah tu siapa yang menghitungnya dia masuk syurga tu ada tiga peringkat kama bayyana zalika ahlul ilm sebagaimana disebut dan dijelaskan oleh para ulama al martab al ula peringkat yang pertama apa dia hafizaha menghafal dia ataupun seseorang itu menghafal dia kemudian dia memahami makna dia dia dah hafal macam contoh nama-nama Allah tu dia hafal Kemudian, dia kena faham makna dia. Apa maksud Ar-Rahman? Apa maksud Ar-Rahim? Apa maksud Al-Malik? Apa maksud Al-Quddus? Ha, dia kena faham. Dia hafal, dia faham. Dan yang ketiganya, doa Allahi biha. Dia berdoa kepada Allah dengan menggunakan perantaraan nama-nama Allah. Contoh, Dia nak minta ampun. Dia boleh sebut, Rabbir Firli. Dia boleh sebut, Ya Allah, Tuhan ampunkan aku. Tetapi, dia kata apa? Dia kata ya ya Ghaffar Irfirli Ya Ghafurur Rahim Irfirli warhamni. Ha yang ni. Dia kata wahai Tuhan yang Maha Pengampun ampunkan aku. Maka di sini kita dapat lihat dia pertama dia hafal nama Allah. Dia faham makna-makna nama tersebut dan yang ketiganya dia bila dia berdoa dia akan gunakan nama-nama Allah untuk dia berdoa macam contoh dia kata ya razzaq ruzqni wahai tuhan yang maha pemberi rezeki bagilah rezeki kepadaku doa-doa sebegini lebih mustajab sebenarnya kerana dia menggunakan perantaraan nama Allah di dalam di dalam doa wal amal bima taqtadi dan kita ni selain daripada berdoa dengan menggunakan nama Allah tadi kita beramal dengan intipati yang terkandung di dalam nama Allah tu ha contoh kita bila kita tahu kata penulis kitab fa'ala sabilil misal antara contohnya nahfaz anna min asma'illah at-tawab kita hafal bahawasanya antara nama-nama Allah ni adalah at-tawab yang maha penerima taubat wa na'uddu hadha min asma'ihi subhanahu wa ta'ala dan kita menganggap ia dan memasukkan ia ni sebagai salah satu daripada nama-nama Allah. Summa nafhamu makna hadzal ism. Kemudian kita memahami makna nama ini wahwa Allah jalla wa ala yaqbalut tawbata min ibadihi makna dia at-tawwab ni Allah subhanahu wa taala menerima taubat daripada hamba-hambanya wa yuwaffiqu ibadahu lit lalu Allah ni memberi taufik kepada hamba-Nya ini untuk bertaubat Allah nak beri taufik kepada hamba-Nya ini untuk bertaubat wa annahu ahlul maghfirah dan sesungguhnya ahlul maghfirah ni Allah ni adalah Allah ni adalah ahlul maghfirah maknanya memberikan pengampunan nafhamu kita memahami ataupun dapat kita, kita pahami makna al-ism summa na'mal bima yaqtadi kemudian kita beramal dengan apa yang terkandung di dalam nama tersebut maka kita pun kita pun bertaubat kepada Allah fanatubu ila allahi min jami'iz zunub kita bertaubat kepada Allah daripada keseluruhan dosa-dosa kita. Wa asma'illahil husna. Demikianlah dengan keseluruhan nama-nama Allah yang yang lain. Pertama kita hafal, kedua kita faham, ketiga kita berdoa dengan menggunakan nama tersebut serta kita beramal dengan intipati yang terkandung di dalam nama tersebut. Baik. Kemudian hadirin dan hadirat yang dimuliakan ini sebagai mukaddimah yang disebut oleh penulis kitab dan saya rasa kita terus pergi sahaja kepada bahagian yang berikutnya iaitu menyebutkan tentang sayyidul istighfar ini. Inilah teras perbahasan kita pada pada malam ini, menyebut tentang sayyidul istighfar. Dikatakan di sini oleh penulis kitab, wa fi hadhihi risalah pada risalah ini menjelaskan tentang sirah azimah min sayril istighfar ni bentuk pula istighfar istighfar ni ada pelbagai bentuk antaranya kita sebut astaghfirullah astaghfirullah ini istighfar ataupun kita sebut rabbighfirli macam nabi kata rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim yang kita kata tadi ibnu umar kata kami ni kalau tengok nabi dalam satu majlis kami kira nabi sebut rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim tu sebanyak 100 kali kata ibnu umar jadi itu pun istighfar juga Begitu juga Allahumma ghafir li dhunubi sebagai contoh. Ini pun termasuk juga sirah ataupun bentuk istighfar. Tapi oleh kerana sirah istighfar ni banyak, maka dalam banyak-banyak yang baik ni, dia mesti ada yang lebih baik. Dia mesti ada yang lebih afdal ataupun lebih lengkap. Walihaza yang bagi an na'taniya bihifzi hadhihi sirah wa fahmiha wa dhabtiha wal amali biha. Oleh kerana itu dituntut untuk kita ini menghafal sirah yang kita nak sebutkan ini, kita memahaminya dan juga kita beramal dengan intipati yang terdapat di dalam di dalam sirah ini. Sirah inilah disebut sebagai Sayyidul Istighfar. Sayyid ni ketua. Kalau bagi manusia, sayyid ni ketualah pemimpin. Tapi ini bagi istighfar. Maknanya ketua bagi istighfar ataupun penghulu bagi istighfar, apa dia? fa'an Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala daripada Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya Nabi kita ber, bersabda sayyidul istighfar ay yaqula ay ay al abdu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alai wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta yang ini dia ini namanya sebagai penghulu istighfar penghulu istighfar maknanya disebutkan ataupun kenyataan sayyidul istighfar ni penghulu istighfar ni adalah gelaran yang nabi bagi kepada lafaz ni ha maknanya nabi sendiri yang menyebut ini adalah sayyid al istighfar penghulu bagi istighfar kita ulang balik sebab kita selalu baca tentang uh, lafaz ini pada waktu pagi waktu petang Allahumma inni ataupun allahumma anta rabbi La ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dan hadis ini hadis sahih, hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari di dalam sahih Al-Bukhari. Yaqulun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kata penulis kitab Nabi bersabda tentang menjelaskan tentang fadilat membaca sajadah istighfar ni. Apa kata Nabi? Man qalaha minan nahar. Siapa yang membaca ni lafaz istighfar ini, sirah ini pada waktu siang muqinan biha dalam keadaan dia yakin dengan apa yang dia sebutkan itu famata min yaumihi qabla ayyumsi dan dia mati pada hari tersebut sebelum sampai kepada waktu petang fahuwa min ahlil jannah maka dia termasuk dalam kalangan ahli syurga jadi bila dia sebut sayyidul istighfar ni di siang hari dia mati sebelum sampai waktu petang maka dia adalah tergolong dalam kalangan ahli ahli syurga mudah-mudahan kita tergolong sebab itu kita kena sentiasa melazimi sayyidul istighfar ini sebab kita tak tahu bila kita mati dan wa man qalaha min al-lail sesiapa yang membacanya pada waktu malam wa huwa muqinun biha dalam keadaan dia meyakini apa yang dia baca ini fa mata qabla ay yusbih fa huwa min ahli al-jannah dia mati sebelum sampai kepada keesokan paginya maka dia termasuk dalam kalangan ahli syurga jadi kita banyakkan membaca zikir ini ja fi ba'd ar-riwayah manakala dalam riwayat yang lain dia tak kata termasuk dalam ahli syurga tu tapi dia kata dakhalal jannah dia akan masuk ke dalam syurga wa fi riwayatin salisah ada juga riwayat yang lain yang menambah illa wajabat lahul jannah maknanya siapa yang baca sayyidul istighfar ini pada waktu pagi pada waktu petang ataupun pada waktu malam dan dia mati dalam keadaan dia meyakini apa yang dia baca tersebut telah wajib bagi dia mendapatkan syurga Allah mudah-mudahan kita termasuk dalam kalangan mereka yang beruntung tersebut fa yuqalu hadha ad-du'a fi as-sabahi wa fil masa maka dibacalah doa ini pada waktu pagi pada waktu petang WALIHAZA oleh kerana itu ada ahlul ilmi hadha HADIS min amal al-yawmi wal lailah ay min azkar as-sabahi wal masa oleh kerana itu para ulama meletakkan atau memasukkan hadis ini daripada amalan yang boleh dilakukan pada waktu siang dan juga amalan yang boleh dilakukan pada waktu malam. Amalul yaumi wal lailah ni adalah zikir pagi petang lah itu maksud dia. Ni ada satu ulama Ibnu Sunni, An-Nasa'i sebagai contoh, mereka ada kitab Amalul Yaum wal Lailah. Maknanya amalan hari, amalan pagi ataupun amalan siang dan malam. Zikir pagi petang ay min azkaris sabahi wal masa zikir-zikir pagi dan petang kita muslim memang kena lazimi zikir pagi petang pagi-pagi baca zikir pagi petang uh, baca zikir pagi petang pula baca zikir petang ha, jadi kita kena lazimi bacaan-bacaan tersebut fa taquluha idza asbahta wa idza amsayta maka kamu bacalah ia apabila kamu bangun pagi dan apabila kamu pada waktu petang فمن قالها ومات من يومه قبل ان يمسي ادخل الجنه siapa yang mati dalam keadaan waktu siang hari dia membacanya dan dia beriman dan meyakininya maka dia akan masuk syurga dan begitu juga siapa yang membacanya pada waktu malam dalam keadaan lyakin dalam keadaan dia mengimani apa yang dia bacakan kemudian dia meninggal dunia maka dia akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala jadi kita sebut di sini, hadirin, hadirat, sidang penonton yang dimuliakan. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani Saya nak terjemah. Dalam ni, dia tidak ada terjemahan tapi dia ada syarahan. Saya terjemah dahulu. Allahumma ni, ya Allah. Maksudnya, ya Allah. Anta rabbi, kamu adalah Tuhan. La ilaha illa anta tidak ada tuhan yang diabdikan diri selain kamu, anta, apa nama khalaqtani. Kaulah tuhan yang telah menciptakan aku. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abdu dan aku ni hamba kamu. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu dan aku berada di dalam perjanjian kepada kamu ni selama atau sekadar yang aku mampu a'udzubika ataupun kata penulis apa nama dia kata dia apa di sini a'udzubika min syarri ma sana'tu aku mohon perlindungan dengan kamu ya Allah daripada keburukan apa yang telah aku lakukan abu ulaka bi ni'matika aku mengiktiraf aku mengakui nikmat-nikmat kamu ke atas diri aku wa abu ubi zambi dan aku juga mengakui dan mengiktiraf terhadap dosa-dosaku yang telah aku buat faghfirli maka kau ampunkanlah aku innahu la yaghfiruz ba'illah illa anta sesungguhnya tidak ada Tuhan yang menghapuskan mengampun mengampunkan dosa selain kamu ya Allah jadi inilah terjemahan yang kita boleh sebutkan kata penulis kitab Wahai Hadis Agung, xarjahul Bukhari fi sahihhi fi kitab Daa'at, anu n lihat Hadis, fakal babu afdal istighfar. Bukhari meriwayatkan hadis ini dan meletakkan hadis ini dalam sahihnya dalam kitab Doa Doa, dan beliau meletakkan tajuk bagi hadis ini babu afbalil istighfar, bab istighfar yang paling afdal seafdal afdal istighfar adalah Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani Wa kharrajahu aidan fi mawdi'in sanin min kitab daawat wa qala bab ma yaqul idza asbah. Manakala dalam tempat yang lain dalam sahih al-Bukhari beliau kata beliau, beliau masukkan hadis ni di bawah bab bab apa yang dibaca pada waktu pagi wa zakara al hadis lalu beliau memasukkan hadis ni Wa fi hadza dalalah ala anna al-Imam al-Bukhari rahimahullah yara anna fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam sayyidul istighfar ila akhir al-hadith dalalah ala anna hadhihi as-sighah al-madhkura fi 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 hadha al-hadith hiya afdalu siyagh al-istighfar wa akmalaha okey jadi ini adalah satu petunjuk bahawasanya al-Imam al-Bukhari ni me memaknakan bahawasanya Uh, zikir ataupun sebutan Allahumma anta rabbi la ilaha ila anta khalaqtani itu adalah seafdal-afdal bentuk untuk kita ni beristighfar dan inilah lengkap istighfar yang paling yang paling lengkap. Jadi kalau kita nak baca baca yang yang ini keseluruhannya. Sebab bila dia disebut sebagai sayyid kalau kita tengok dalam kitab apa nama yang ditulis oleh Al-Aiz Ibnu Abdissalam iaitulah menceritakan tentang uh, bidayatul sul fi tafdilir rasul sallallahu uh, alaihi wasallam ibnu ibnu abdul salam ni dia kata as sayyid manita ittasafa bi sifatil aliyah ha nampak sesiapa atau seseorang yang bersifat dengan sifat yang tinggi yang terpuji ha nampak jadi kita katakan yang tu untuk manusia tetapi ini untuk istighfar maknanya ini istighfar yang kedudukannya begitu tinggi sebab itu dia digelar sebagai sebagai sayyid sebagaimana yang disifatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian kata penulis kitab lagi ada riwayat lain dalam uh, dalam sunan at-tirmizi yaqulun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu berkata ala adullukum ala sayyidil istighfar Maukah kamu aku tunjukkan kepada kamu apa itu Sayyidul Istighfar? Lalu Nabi sebut, Allahumma anta rabbi la ilaha ila anta khalaqtani. Kemudian ada riwayat lain, dalam riwayat Sunan Nasa'i pula, Nabi kata, ta'allamu Sayyidul Istighfar. Pelajarilah Sayyidul Istighfar. Fafi hadzal hadis, ataupun fafi hadza al hasu ala ta'allumi hadzihi sirah al-azimah fil istighfari lillahi jalla wa ala. Jadi, pada kenyataan-kenyataan ini, ta'allamu pelajarilah, ini adalah satu galakan, satu gesaan, anjuran supaya kita mempelajari sirah yang besar ini. Sirah yang mulia ini untuk kita baca apabila kita istighfar. Boleh sebut astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah ni. Tetapi itu bagus. Cuma ada satu yang lebih bagus. Ha, itu sayyidul istighfar. Dia lebih, dia lebih bagus. Wa qad ruwiya bi wa qad ruwiya al hadis bi alfazin ukhra muqaribah li hadha lafzh maknanya ada juga dalam riwayat lain hadis-hadis dengan lafaz-lafaz yang lain tapi hampir hampir sama sahaja hampir hampir sama jadi kita kata penulis kitab ni wa fi mayali wa qafah ma'ani ma hadzal istighfar jadi kita nak pergi kepada makna-makna istighfar ini walaupun saya dah sebut terjemahan tapi ni makna dari sudut syarahan nah bukan terjemahan ke dalam bahasa Melayu nah, dia tidak sama ni syarah qaulun nabiy sallallahu alaihi wasallam fi awwalid du'a ha maknanya ucapan nabi pada awal-awal doa tadi ay yaqulal 'abdu allahumma seseorang hamba tu dia membaca allahumma allahumma anta rabbi allahumma ni apa dia hadhil kalimah maknaha bil ittifaq eh, ay ya allah ha, makna dia secara sepakat para ulama kata maksud Allahumma ni adalah ya Allah ya Allah wa hiya taridu dan ianya kathiran fil ad'iyatil waridati fi kitabillahi wa fi sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam banyak terdapat dalam Quran dan juga hadis-hadis lafaz Allahumma ni yaqul Ibnul al-qayyim al-imam Ibnul al-qayyim mengatakan wala khilafa anna lafzata Allahumma ma'nahu ya Allah Ibnul qayyim dia kata tidak ada khilaf bahawasanya sebutan Allahumma maknanya adalah ya Allah. Walihaza la tusta'mal illa fi talaq. Kata Ibn Al Qayyim lagi oleh kerana itu ucapan Allahumma ni tak digunakan melainkan untuk kita meminta sahaja. Ha, dia kita gunakan ucapan Allahumma ni untuk meminta. Contoh, fala dan kita tak kata Allahumma ghafurur rahim. Ya Allah yang maha pengampun Yang maha penyayang Kita tak kata macam tu Tapi kita kata Allahumma ghafirli warhamni Ya Allah ampunkanlah aku Ya Allah rahmatilah aku Kita tak sebut Allahumma razaq Ataupun Allahumma razaq Qawi al-matin dan seumpama ni Kita tak sebut macam tu Sebab Allahumma ni mesti kena disertakan dengan permintaan Dia hanya digunakan untuk kita meminta Bukan untuk kita menyatakan statement Macam kalau kita kata Allahumma ghafurur rahim tu kenyataan Ya Allah maha pengampun maha penyayang Itu kenyataan bukan permintaan Tetapi kalimah Allahumma hanya diguna untuk meminta Maka kita kata Allahumma ghafir li zunubi Ataupun Allahumma ghafir li war warhamni Baik Kemudian waqauluhu dan kata Nabi SAW Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk Ya Allah, kau adalah Tuhan aku, tidak ada Tuhan selain kamu. Kau telah menciptakan aku dan aku adalah hamba kamu. Ha ini. Fihi al-jama' baina tauhidain kata kata penulis kitab. Padanya kita menghimpunkan antara dua tauhid. Tauhidul ma'rifah wal isbat iaitu kita mengisbatkan Allah ni adalah Tuhan kita wa tauhidul iradati wat talab. Tauhid untuk kita ni mengkehendaki sesuatu dan kita meminta meminta sesuatu. Jadi kita kalau tuan-tuan melihat kepada ayat ni bila kita sebut kita ada ikrar, kita ada pengakuan anta rabbi kau adalah tuhan aku. La ilaha illa anta. Kita kata tidak ada tuhan selain kamu. Khalaqtani kau menciptakan aku dan aku adalah hamba kamu. Wa ana abduka. Dan ini yang kita nak ada unsur-unsur kehambaan dan unsur-unsur kita mempertuhankan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian hadirin hadirat sidang penonton yang dimuliakan kita pergi kepada poin yang berikutnya adalah iaitu kata-kata Nabi SAW dalam menyambung hadis ini tadi wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata' tu ha, pada perkataan itu jadi kita dah lepas tentang ayat yang berikutnya wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata' tu Okey. aku ni berada di atas perjanjian ahad wa wa'did maknanya al ahdu wal wa'ad ni sebenarnya sama janji juga Zakar fiha ahlul ilmi ba'd al ma'ani. Para sebahagian ulama meletakkan padanya beberapa makna. Faqalu mereka berkata yang dimaksudkan dengan ucapan wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata ni iaitu kita ni dah berjanji kepada Allah untuk kita beriman beribadat dan patuh kepada perintah Allah. Yang ni sebenarnya perjanjian kita apabila kita mengucapkan syahadatain. Yang ni sebahagian ulama kata begitu. Fa ana ala zalika muqimun mastata tu. Tapi dalam kita nak melazimi keimanan, nak melazimi ibadat nak ber uh, nak patuh kepada perintah Allah kita ni melakukan semuanya itu sekadar yang kita mampu. Yang ni Quran kata fattaqullaha mastata'tum. Takwalah kamu kepada Allah dengan kadar kemampuan kamu. Multazimun bidzalika qadra istita'ati kita melazimi kadar kemampuan kita. Wala yukallifullahu nafsan illa usaha, dan Allah tidak akan membebankan sesuatu atau seseorang itu melainkan dengan kadar yang yang dia mampu fal abdu allazi qala ana abduka hada mumtasilun munqat. seorang hamba yang mengucapkan aku adalah hamba kamu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk. ini adalah hamba yang uh, mengikut uh, perintah Allah dan mematuhi arahan Allah maka dia telah melakukan perjanjian untuk dia melazimi keimanan maknanya bila dia kata aku ni hamba kamu seorang hamba kan dia kena patuh kepada arahan seorang hamba kan kena taat seorang hamba kan dia kena mendengar cakap dan mendengar arahan nah, tetapi dia bila dia melazimi benda itu dia kena orang kata atau melakukannya mengikut kadar yang yang dia mampu mas tatak tu maknanya diikat dengan kadar kemampuan tapi kadar kemampuan ini juga kita kata uh, bukanlah maksudnya uh, macam contoh uh, uh, salat kalau kita sedemam terus tak semayang ini bukan ha. maknanya ada setengah orang dia ingat bila ada sakit je tak dia kata terus tinggal itu bukan kemampuan tetapi kemampuan tu uh, kita kata ikut kepada kadar yang yang dia buat tak boleh berdiri duduk tak boleh duduk baring itu maksud saya baik kemudian kata penulis kitab lagi mensyarahkan kata-kata Nabi SAW Abu ulaka bi ni'matika alai. Aku mengiktiraf nikmat kamu ke atas aku. Wa abu bi dhanbi dan dalam masa yang sama aku mengiktiraf dosa-dosaku. Ai a'tarif wa wa aqir. Aku mengiktiraf dan aku mengakui bahawasanya nikmat-nikmat kamu ke atas aku, aku iktiraf. Dan aku juga dalam masa yang sama mengakui dosa-dosaku kepada kamu. Fa fihi al-jama' baina mushahadati al-minnah wa muta'alati aibin nafs wal 'amal dia himpunkan antara nikmat dan antara kekurangan yang dia ada antara dosa dan juga antara kebaikan yang dia terima dan di sini sebenarnya lebih mendatangkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala maka dia mengakui nikmat dan dia mengakui dosa yang dia buat yang ini lebih lebih bagus mengakui nikmat adalah dengan cara kita mensyukuri nikmat dan kita mengakui dosa pula dengan cara kita beristighfar kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, ini antara kata-kata yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang terakhir, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Maka wahai Tuhan, kau ampunkanlah aku kerana sesungguhnya tidak ada yang dapat menghapuskan atau mengampunkan dosa-dosa selain kamu fa innahu la yaghfiruz-zunuba illa anta ini juga adalah satu tauhid bila kita tahu yang mana mengampunkan dosa ni adalah sifat perbuatan bagi Allah Allah al-Ghafur Allah al-Ghaffar jadi bila kita tahu ini adalah sifat perbuatan bagi Allah maka kita jelas dalam tauhid kita ini ada al-uluhiyah ada ar-rububiyah al okey jadi kita tahu yang mana Allah ni adanya sifat pengampun, maknanya perbuatan Allah mengampunkan manusia. Dan banyak lagi hadis ni dan juga ayat Quran yang menunjukkan perkara yang sama. Nak minta ampun minta kepada Allah. Macam dalam surah Al-Imran -Al -Ali yang saya bacakan di awal tadi. Wa may yaghfirudzunuba illa Allah. Ha, siapa lagi yang dapat menghapul mengampunkan dosa selain Allah? dan bila kita minta ampun ya jidillah ghafur rahima kita nescaya kita akan dapati yang Allah ni benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ni seperti yang disebut dalam surah An-Nisa, dalam surah An-Nisa. Okey baik. Wa min fawaidil hadis, antara faedah hadis ini anna fihi jam'an baina mas'alatain azimatain wa at-tauhid wal istighfar. Hadis ini kenapa dia digelar sebagai Sayyidul Istighfar? Sebab di dalam hadis ni dahlah adanya tauhid seorang hamba kepada Allah bila dia mengakui Allah adalah Tuhan dia dia adalah hamba Allah Allah menciptakan dia dia makhluk yang diciptakan maka dia terlibat dalam satu perjanjian iaitulah sebagai seorang hamba aku mestilah istiqamah taat patuh tunduk mengikut kepada arahan daripada Allah Subhanahu wa taala namun kepatuhan ketaatan itu terikat dengan kadar kemampuan yang yang kita ada Maknanya sekadar yang kita mampu Sehabis mungkin kita usaha ha, Bukan kita mampu tapi kita kata tidak mampu Yang itu tidak, tidak tepat okay. Kemudian Selain daripada Tauhid Kita juga memasukkan dalam bacaan ini Iaitulah istighfar Permintaan keampunan kepada Allah Subhanahu SWT Jadi oleh kerana itu Inilah yang menjadikan hadis ini Sebagai hadis yang yang terbaik Jadi kata penulis kitab antara beberapa kelebihan dan faedah yang dapat kita ambil daripada hadis ini adalah al-iqrar lillah bil ilahiyyati wal ubudiyyah kita mengakui keesaan Allah dalam bak ilahiyah dan juga ubudiyyah wa fihi al-i'tiraf bi annahu al-khaliq dan padanya juga pengiktirafan bahawasanya Allah adalah Tuhan yang maha menciptakan Al-Khaliq juga adalah salah satu daripada nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa fihi al-iqrar bil ahdi allazi akhadhahu Allahu ala ibadihi. Pada hadis ini juga kita ada pengakuan terhadap perjanjian yang Allah ambil dan Allah terima daripada hamba-hambanya. Bila hamba-Nya sebut ana abduku aku hamba kamu, di situ dia telah buat satu perjanjian dengan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa fihi ar-raja' bima wa'adahum bihi dan padanya juga adalah apa nama pengharapan terhadap apa yang telah Allah janjikan kepada kepada mereka wa fihi al isti'adzah min syarri ma jana ala nafsi padanya juga minta perlindungan terhadap kejahatan atau jenayah atau kesalahan yang telah dilakukan wa fihi idafatul ni'am ila mujidihha semerta maaf ila mujidihha wa wa musaddihha iaitu padanya juga kita menyandarkan nikmat-nikmat kepada kepada zat yakni kepada Allah yang mewujudkan nikmat dan kepada Allah yang melaksanakan atau mengalihkan nikmat itu kepada kita wa huwa wahdah dan satu-satunya yang memberikan nikmat mewujudkan nikmat kepada kita hanyalah Allah Subhanahu wa taala oleh kerana itu kita sebut abu ulaka bi ni'matika alaihi ha, aku me, aku mengakui mengiktiraf nikmat kamu kepadaku wa fihi idafatul zambi wa wuqul khata ila nafsih dan padanya juga adalah kita mengidafahkan dosa kita ni kita menyandarkan dosa-dosa dan berlakunya kesilapan tu bukannya kita salah ke orang lain tapi semuanya salahkan diri diri sendiri sebab tu kita sebut abu ubi zambi aku mengakui dosa-dosa aku sendiri maknanya kita tak salahkan circumstances kita tak salahkan orang itu orang ini tapi kita kata aku ikrar ini dosa ni adalah kesalahan diri sendiri dan juga kata penulis kitab wa fihi raghbatul 'abdi bil maghfirati wa i'tirafihi bi annahu la yaqdiru ahadun 'ala dhalika illa huwa subhanahu wa ta'ala dan padanya juga adalah pengharapan seorang hamba untuk bil maghfirah untuk mendapatkan pengampunan dan juga wa'tirafuhu dan juga pengiktirafan dia ini bi annahu bahawasanya tidak ada yang mampu untuk mengampunkan seseorang pun melainkan hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi kita katakan bahawasanya Istighfar yang disebut sebagai Sayyidul Istighfar ini Adalah istighfar yang menghimpunkan Tauhid Dan menghimpunkan permohonan ampun seorang hamba kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka jadilah dia sebagai Sayyidul Istighfar jadi oleh kerana itu kita lazimilah bacaan zikir ini pada waktu pagi, pada waktu malam untuk kita mendapatkan ganjaran dan fadilat yang telah disebut oleh Nabi SAW sebentar tadi bahawasanya sesiapa yang membacanya pada waktu siang dalam keadaan dia meyakininya tidak sampai pun pada waktu petang dia meninggal dunia maka dia akan masuk ke dalam syurga dan siapa yang membacanya pada waktu malam dalam keadaan dia yakin dengan intipati beramal dengan apa yang terdapat di dalam bacaan tersebut Kemudian dia mati dalam keadaan tak sempat nak sampai kepada waktu pagi keesokannya, maka dia juga akan masuk ke dalam syurga. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, jam pun telah pukul 10.30, telah satu jam kita bermajlis. Jadi saya merasakan cukup sekadar itu perbahasan kita pada malam ini. Alhamdulillah kita berjaya selesaikan perbahasan kitab ini secara ringkas sahaja, secara seimbas si lalu dan saya minta maaf sekali lagi jika ada terkasar bahasa dan tersilap mana-mana kata aku lu qawli hadha astaghfirullahaladzim li walakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh